Assalamualaikum sahabat yang baik. Hari ini saya nak bercakap tentang bahagia. Apa itu bahagia? Bagaimana untuk kita rasa bahagia? Bagaimana kita mengejar bahagia? Pasti semua orang nak rasa bahagia. Semua orang nak happy, semua orang nak gembira. Saya bawakan kata-kata Hamka yang saya baca melalui e-buku Merantau ke Delhi. Kerana sudah demikian mestinya hidup kita. Habis kesulitan yang satu akan menimpa pula kesulitan yang lain. Kita hanya beristirahat buat sementara waktu. Gunanya untuk mengumpul kekuatan bagi menempuh perjuangan yang baru. Sebab itulah tidak usah kita menangis sewaktu mendaki, kerana di balik puncak perhentian pendakian itu telah menunggunya daerah yang menurun. Hanya satu yang akan kita jaga di sana, iaitu kuatkan kaki supaya jangan tergelincir. Dan tak usah kita tertawa di waktu menurun, kerana kita bakal menempuh pendakian pula yang biasanya lebih tinggi daripada pendakian yang lalu. Dan barulah kelak di akhir sekali akan berhenti pendakian dan penurunan itu di satu padang luas terbentang bernama maut. Sangat deep apa yang cuba Hamka sampaikan. Itu adalah naik turun perjalanan kita sebagai manusia di bumi Tuhan. 20 tahun lalu, saya melihat bahagia adalah satu bentuk kesempurnaan. Sempurna dan lengkap serba-serbi yang menjadi dambaan setiap insan. Maka itulah bahagia di mata saya. Ada suami harus ada rupa, beriman dan mampu menyara saya anak-anak. Ada pekerjaan harus bergaji tetap dan paling kurang 4 angka. Ada rumah harus lengkap dengan perabotnya. Ada kereta harus sesuai untuk perjalanan jarak jauh sekeluarga. Ada pakaian dan tudung perlulah up to date dan kena dengan cita rasa saya. Ada makanan haruslah yang kurang lemak tetapi enak. Hebat sungguh kan senarai saya untuk mengecap bahagia. Apabila diingat dan diimbas semula, sungguh malu dengan persepsi diri pada waktu itu. Suatu waktu dulu, saya juga insan yang mudah lupa pada bantuan Tuhan. Lupa kepada Dia yang pemberi zat. Gembira menerima segala yang ada, namun saya lupa untuk mensyukuri nikmat. Kononnya saya sangat bahagia dan musibah tak mungkin tiba. Kononnya saya sudah mengatur perjalanan saya dengan begitu hebat dan cantik sekali. Sehingga saya lupa bahawa perancangan Allah adalah yang paling hebat, melangkaui segala perancangan yang ada di dunia. Dia ingin balikkan semua, ia boleh berlaku sekelip mata. Kun fayakun. Saya lupa pada kalimah itu. Maka Allah datangkan ujian. Ujian yang datang untuk menjentik sedar. Saya lalai, saya alpa, saya ego dan saya pendosa. Maka ujian itu datang untuk mendidik saya yang sangat hina. Bukankah telah saya katakan, jika Allah ingin membalikkan segala, Dia mampu dengan sekelip mata. Dan dengan sekelip mata juga manusia boleh hilang semuanya. Menerusi ujian, saya mula menghadam kata-kata daripada Abu Hazim. 2 perkara yang jika diamalkan akan mendapat kebaikan dunia dan akhirat. Menerima sesuatu yang tidak anda suka jika sesuatu itu disukai Allah, dan membenci sesuatu yang anda suka jika sesuatu itu dibenci Allah. 2 perkara ini sangat sulit untuk kita lakukan. 2 perkara ini susah untuk kita buat. Untuk membenci sesuatu yang kita suka dan untuk menyukai sesuatu yang kita benci. Sangat sukar oleh manusia. Begitulah dunia dan seisinya. Begitulah manusia harus mendepani perjalanan hidup mereka. Kita suka, tidak semestinya Allah menerima. Kita benci,
Mungkin Allah begitu suka. Lalu siapa kita untuk menjadi begitu degil dalam melawan takdir? Kita harus belajar menerima. Itu wajib. Dan kita sesungguhnya tak ada pilihan. Biar sulit dan payah, kita tetap harus menerima. Dalam kepayahan inilah saya melihat sudut pandang saya terhadap sesuatu perkara mulai berubah. Dalam menilai bahagia khususnya. Saya mengejar bahagia. Ia lari entah ke mana. Saya mengintai-intai bahagia. Mungkin makin diintai, ia terus bersembunyi. Saya menuai bahagia yang dituai tidak menjadi. Saya menggali di mana bahagia. Kian digali, kian ditelan bumi. Lalu, di mana saya nak cari bahagia? Di mana kita harus mencari bahagia sebenarnya? Akhirnya saya menjadi sangat penat. Lelah. Saya rasakan perjalanan mencari bahagia itu sangat payah. Ia seolah-olah perjuangan panjang yang tidak tahu di mana penghujungnya. Ia seolah-olah perjudian nasib. Bertuahlah jika bertemu. Jika tidak, kau bakal melongkat dagu. Iaitu yang saya rasakan pada mulanya. Susah sungguh untuk bahagia. Dan sebenarnya saya, kita dan anda semua sudah mungkin terlupa. Lupa kepada Allah yang sebenarnya tidak pernah zalim. Mana mungkin dia tidak memberikan kita sebarang nikmat. Mana mungkin kita dibiarkan begitu sahaja. Pasti di celah-celah kehidupan dunia, kita sebenarnya memiliki bahagia itu. Hanya kita tidak melihatnya. Atau kita tidak merasa, atau barangkali kita benar-benar lupa. Lihat pada tubuh badan sendiri yang lengkap serba-serbi. Ada 2 tangan dan 2 kaki yang membolehkan kita bebas bergerak ke sana kemari. Tahu, kita mungkin tak sedar ada orang yang lumpuh atau cacat di luar sana terbaring perlukan bantuan. Ada orang di luar sana yang memohon kepada Allah agar memulangkan semula kepadanya nikmat berkaki 2, agar dia dapat bergerak dan tidak perlu bertongkat lagi. Lihat rumah yang kita diami, tidak semewah mana, tetapi saya akui saya masih punya tempat berteduh. Saya masih mampu menyediakan anak-anak kediaman yang selesa dan sesuai. Pada setiap hujung minggu, saya akan luangkan masa dengan anak-anak, membuat aktiviti apa yang kami sukai. Tapi di luar sana masih ada yang tidur beralaskan kotak di bawah jambatan. Masih ada yang berselimutkan surat khabar di kaki 5 jalan. Mereka ini adalah hamba yang sedang memohon kepada Allah agar dikurniakan tempat tinggal yang selesa. Saya pandang lagi apa yang saya miliki. Saya ada kerja. Setiap bulan saya menerima gaji. Ini rezeki yang tidak putus untuk saya dan anak-anak. Saya masih dapat berbelanja walau tidak semewah mana. Saya tetap gembira dapat menyediakan keperluan anak-anak dan apa yang mereka mahukan. Dan sesekali membawa mak saya makan di tempat pilihannya. Saya lupa di luar sana masih ramai sahabat saya yang tidak mengecap duit gaji sendiri. Masih ramai suri rumah yang sedang mengimpikan kehidupan berkerjaya dan berpendapatan sendiri. Terlalu ramai yang sedang menganggur. Puas mereka berdoa agar dibukakan jalan untuk mendapat pekerjaan, untuk mendapat gaji setiap bulan. Sekali lagi, saya akui mungkin saya terlupa tentang nikmat ini. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Begitu banyak nikmat anugerah daripadanya. Pada saat saya mencari bahagia, rupa-rupanya bahagia itu sudah ada dalam genggaman. Sedar tak sahabat, sebenarnya sudah ada bahagia dalam genggaman kita. Bahagia yang sangat sederhana tetapi penuh bermakna. Bahagia yang sedang didambai oleh ribuan manusia yang tidak mengecapinya di luar sana. Melalui denai bahagia pada suatu masa, terkadang hingga kita alpa. Bahagia itu harus ada syukur di celah-celahnya, bukan lalai dan terlupa. Wahai sahabat yang sedang mencari bahagia di hati, mari kita bersama-sama melalui denai kehidupan. Sesekali ada kerikil kecil di jalanan. Itu adalah perkara biasa dan lumrah hidup. Kita teruskan saja perjalanan ini. Ada bahagia yang bakal menanti di kiri kanan perjalanan. Buka mata kita, buka hati kita. Kita pasti temui bahagia, walaupun yang sederhana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.